Perlembagaan Brunei nama di Tara. Setelah dicadangkan untuk negara, untuk kebajikan rakyat sugara, memperbaiki nasib derita sengsara. Sebelum diambil langkah muktamad, dilantik komite memberi maklumat, pergi ke daerah bertemu rakyat, mencari fikiran suara muktamad. Untuk menguasai negara dan rakyat, mudahan mendatangkan faedah muafakat, mudahan terhindar derita melarat dengan izin Tuhan Yang Maha Berkudrat. Perlembagaan Negara 1959 dilahirkan semasa pemerintahan almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Sa'dul Khairiwaddin, Sultan Brunei ke-28. Baginda memerintah negara dari tahun 1950 hingga 1967. Pemasyhuran Perlembagaan Negara dibuat pada 29 September 1959 di bangunan Lapau Lama, Bandar Seri Begawan. Perlembagaan yang baru kita mensyukurkan adalah satu langkah yang besar dalam kemajuan perlembagaan negeri ini menuju ke arah kerajaan sendiri yang penuh dan merdeka. Ini akan bermakna bahawa tanggungjawab yang lebih besar akan dipikul oleh pegawai-pegawai negeri dan juga oleh rakyat-rakyat sendiri menerusi wakil-wakil mereka di dalam Majlis Mesyuarat Negeri. Maka kejayaan perlembagaan ini dan cepatnya negeri Brunei dapat mencapai taraf kerajaan sendiri yang penuh akan bergantung kepada taksir rakyat-rakyat kepada perlembagaan ini, kepada fikiran politik yang waras, kepada perkhidmatan yang tidak berhad, kepada negeri dan kepada perasaan mitra bertulak angsur dan bekerja sama di antara satu dengan lain. Proses perundingan perlembagaan bertulis tersebut telah memakan masa yang agak panjang, bermula dari tahun 1953 sehingga tahun 1959. Jawatan kuasa penasihat perlembagaan yang dikenali sebagai tujuh serangkai. Mereka terdiri daripada Yang Amat Mulia Almarhum Pengiran Maharaja Lela Sahibul Kahar, Pengiran Muda Abdul Kahar, Ibni Pengiran Bendahara, Pengiran Anak Muhammad Yasin. Yang Teramat Mulia Almarhum Seri Paduka Duli Pengiran Digadung Sahibul Mal, Pengiran Haji Muhammad Saleh bin Pengiran Anak Haji Muhammad. Yang Amat Mulia
almarhum Pangeran Pekerma Setia Diraja, Sahibul Bandar, Pangeran Haji Muhammad Ali bin Pangeran Haji Muhammad Daud. Yang amat mulia, almarhum Pangeran Setia Negara, Pangeran Dr. Haji Muhammad Yusof bin Pangeran Haji Abdul Rahim. Yang dimuliakan, Allah Yarham Pihin Orang Kaya di Gadung, Seri Diraja, Datuk Laila Utama, Haji Awang Muhammad Yusof bin Pihin Jawatan Dalam, Haji Awang Muhammad Hussein. Yang berhormat, Allah Yarham Pihin Orang Kaya Shah Bandar, Datuk Setia, Haji Awang Ahmad bin Haji Awang Muhammad Daud. Dan yang dimuliakan, Allah Yarham Pihin Datuk Panglima Awang Haji Abu Bakar bin Haji Jambul. Mereka dilantik oleh almarhum Sultan Haji Omar Ali Saifuddin Saadul Khairwaddin untuk merintis usaha ke arah mewujudkan perlembagaan Brunei. Okey, sekarang kita melihat kenapa perlembagaan itu ditubuhkan di Brunei. Dengan hasrat seperti mana yang kita lihat pada zaman dahulu, Brunei ini pada zaman Sultan Bolkiah, Empire Brunei itu luas daripada Kepulauan Borneo hingga ke selatan Filipina. Tetapi pada akhir abad yang ke-19, bahawa wilayah Brunei itu semakin terancam oleh kedatangan James Brooke, yang mana beberapa wilayah di Sarawak kita ni lihat pada tahun 1941 sudah terlepas, hinggalah Labuan juga telah diambil alih. Tujuh serangkai berperanan meneliti respon rakyat ketika itu, mendapatkan pandangan dari negeri-negeri jiran serta menyusun dokumen-dokumen berkaitan. Dan ini adalah salah satu kita melihat bagaimana jawatan-jawatan kuasa itu dilantik, termasuklah jawatan kuasa penasihat, iaitu yang mengenai tokoh tujuh serangkai. Kita melihat bahawa mereka ini telah bertindak untuk pergi ke kampung-kampung, ke daerah-daerah, ke mukim-mukim, ke pendalaman. Sebenarnya adalah untuk mengkaji dan meminta pendapat masyarakat tentang perancangan baginda ini. Ia menghadapi berbagai rintangan dan cabaran dari dalam dan luar negeri. Proses perbincangan dan pemesyuaratan mengenainya berlaku di banyak lokasi, termasuk di bangunan Lapau Lama Bandar Seri Begawan, di Istana Darul Hana, Pejabat Tanah Jajahan di London, dan secara tidak formal di Singapura dan Persekutuan Tanah Melayu di Kuala Lumpur. Sekarang kita ingin mengetahui kenapa perlembagaan di Brunei ini ditubuhkan khususnya, iaitu apabila Sultan Haji Omar Ali Saifuddin yang ketiga, Sultan Brunei yang ke-28, memerintah baginda telah mengisytiharkan bahawa negara ini perlu berkerajaan sendiri. Penubuhan perlembagaan telah dititahkan oleh baginda sendiri sebagai salah satu untuk memelihara kesejahteraan rakyat dan keamanan negara khususnya. Dan kita melihat bahawa sejarah perlembagaan ini bukannya baru ditubuhkan di Brunei. Pada zaman Sultan Muhammad Hassan, Sultan Brunei ke-9, bahawa perlembagaan pada zaman tersebut telah dikenali dengan hukum kanun Brunei. Liku-liku perjuangan almarhum yang terus membuat perundingan demi masa depan negara, lebih-lebih lagi dengan sokongan padu seluruh rakyat, telah berhasil kemudiannya dengan pemasyhuran Perlembagaan Negara 1959. Perjanjian tersebut ditandatangani oleh almarhum sendiri, sementara Kerajaan British diwakili oleh Sir Robert Scott, Pesuruh Jaya Tinggi British bagi Asia Tenggara. Maka dari perjanjian-perjanjian ini kita melihat bahawa beberapa pelaksanaan telah dilaksanakan, sepertinya ada perlindungan di antara Brunei dengan British, iaitu pada tahun 1947, 1988 bersama Sultan Hasim dengan kerajaan British. Namun kedudukan Brunei itu masih terancam. Kita melihat hinggalah pada perjanjian 1988 itu telah direvise, diperbaharui. Maka adanya perjanjian 1905 hingga ataupun 1906
2006 telah meletakkan sistem residen Brunei di sini ya. Jadi daripada rentetan-rentetan peristiwa ini dan juga perjanjian itu, maka Sultan Haji Omar Ali Saifuddin melihat bahawa negara ini perlu berkerajaan sendiri. Negara Brunei Darussalam tidak pernah dijajah, tetapi ia pernah di bawah naungan British selama 96 tahun dengan perjanjian perhubungan istimewa sejak tahun 1847. Perjanjian tersebut diperbaharui pada tahun-tahun 1905 dan 1906. Tetapi Perlembagaan Negara 1959 telah memansuhkan perjanjian-perjanjian tersebut. Pada tahun 1971, pindaan perjanjian baru telah dimeterai yang memberi kuasa mutlak kepada negara untuk mentadbir hal ehwal dalam negeri. Pada tahun 1979 pula, termaktub Nota Perjanjian Persahabatan dan Kerjasama di antara Brunei dan United Kingdom, di mana semua kuasa, kewajipan dan tanggungjawab British di bawah semua treaty, perjanjian, susunan dan tanggungjawab antarabangsa ditamatkan pada 31 Disember 1983. Dengan penamatan tersebut, hak dan kuasa kedaulatan Sultan termasuk urusan luar negeri kembali kepada baginda sebagai Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam. Okey, kita sekarang ini berada kenapa ya perlembagaan ini ditubuhkan atau dihajati oleh Sultan Haji Omar Ali Saifuddin ya. Jadi kita melihat beberapa perancangan baginda, iaitu sebelum perlembagaan ini ditubuhkan, maka baginda telah membuat satu penyelidikan, penelitian seperti mana saya nyatakan tadi, iaitu untuk melihat keamanan dan pemudulian kesejahteraan rakyat itu. Di sini baginda telah memperuntukkan 100 juta untuk rancangan pembangunan negara RKN ya, yang pertama. Dan ini, di sini dalam rancangan pertama ini telah bukan hanya kita melihat pembangunan negara dilaksanakan, tetapi juga kesejahteraan rakyat, umpamanya seperti pendidikan anak-anak sekolah daripada peringkat rendah hingga ke institusi diberi percuma, perubatan juga diberi percuma, dan juga pengantaran bagi penuntut-penuntut yang terpilih dihantar ke luar negara. Perlembagaan Negara 1959 telah menjadi asas undang-undang bertulis tertinggi negara Brunei Darussalam sebagai rujukan dan panduan dalam pelaksanaan dasar pentadbiran negara. Ia mengandungi pelbagai perkara bermula dari hal ehwal agama, adat istiadat, kuasa memerintah, mesyuarat diraja, jemaah pengampunan, mesyuarat menteri-menteri, mesyuarat negara, kewangan dan perkhidmatan awam. Jadi dengan adanya perlembagaan ini termaktub bahawa kita melihat bahawa Sultan ini mempunyai pencapaian hingga kan baginda telah menubuhkan beberapa majlis mesyuarat. Kita lihat di sini, iaitu Majlis Mesyuarat Agama Islam, Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri dan Majlis Mesyuarat Diraja. Dan sini kita melihat bahawa institusi diraja itu amat penting untuk kesebabilannya. Perlembagaan Negara juga menyebutkan tentang peranan Majlis Mesyuarat Menteri-Menteri yang menjalankan kuasa dan kewajipan ke bawah Duli Yang Maha Mulia. Majlis tersebut terdiri daripada Perdana Menteri dan Menteri-Menteri yang dilantik. Namun, ke bawah Duli Yang Maha Mulia tidak terikat untuk bertindak menurut nasihat Majlis Mesyuarat tersebut. Okey, sekarang kita melihat bahawa apabila penandatangani perlembagaan ditandatangani oleh
kerajaan Brunei iaitu diwakili oleh Sultan Haji Omar Saifuddin dan kerajaan British, maka kita melihat bahawa perlembagaan ini mengandungi beberapa segmen yang penting yang meletakkan bahawa peranan Sultan, iaitu kita melihat Sultan bukan hanya sebagai pemimpin negara, tetapi kita melihat bahawa Sultan ini mempunyai kedudukan tertinggi dalam pemerintahan Darussalam. Dan juga kita melihat bahawa Sultan ini juga sebagai ketua agama. Dan ini kita melihat bahawa beberapa peranan Sultan itu memedulinya kita dalam aspek-aspek keagamaan pada sebelumnya, bahawa kuasa Sultan itu adalah terhad kita khususnya. Perlembagaan negara telah meletakkan agama Islam sebagai agama rasmi negara. Kebawah Duli Yang Maha Mulia adalah sebagai ketua agama, sementara Majlis Agama Islam berperanan dalam memberikan nasihat mengenai semua perkara berhubung dengan agama Islam. Agama Islam yang dimaksudkan ialah Islam menurut Ahli Sunnah wal Jamaah mengikut mazhab Syafi'i. Bagaimanapun, perlembagaan negara membenarkan mana-mana agama boleh diamalkan dengan aman dan sempurna oleh mereka yang mengamalkannya. Satu lagi majlis ditubuhkan di bawah perlembagaan negara, iaitu Majlis Mesyuarat Negara. Meskipun majlis tersebut digantung tugasnya selepas kemerdekaan negara 1984, ia kembali berfungsi pada tahun 2004. Musim pemesyuaratan diadakan sekurang-kurangnya sekali dalam setahun, melainkan jika dititahkan oleh Kebawah Duli Yang Maha Mulia. Keahlian majlis ini terdiri daripada ahli-ahli rasmi kerana jawatan, orang-orang bergelar, orang-orang yang menyumbang perkhidmatan yang cemerlang dan wakil-wakil yang dilantik dari daerah-daerah. Perlembagaan negara juga memperuntukkan kuasa kepada Kebawah Duli Yang Maha Mulia bagi membuat undang-undang demi keamanan, ketenteraman, keselamatan dan pemerintahan yang baik bagi negara. Ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara boleh mengemukakan sebarang rang undang-undang atau mencadangkan usul untuk dibahaskan dan diselesaikan menurut peraturan-peraturan mesyuarat. Kemantapan perlembagaan negara sebagai undang-undang tertinggi akan terus memelihara status negara kita yang berdaulat dan merdeka dengan memastikan bahasa Melayu terus dimertabatkan sebagai bahasa rasmi negara. Agama Islam terus dijunjung sebagai agama rasmi negara dan sistem pemerintahan beraja menjadi tunjang kepimpinan negara. Okay, di sini adalah merupakan lampau lama di mana istiadat penandatangani perjanjian pada tahun 1959 tersebut. Jadi kita melihat bahawa kita masih dapat menilai daripada 60 tahun perjanjian itu dilaksanakan, iaitu perjanjian perlembagaan yang telah ditangani oleh Sultan Haji Omar Saifuddin bersama dengan kerajaan British. Jadi kita dapat melihat, saksikan iaitu keaslian mejanya, kursinya, speakernya, juga tempat ini masih dalam keadaan sempurna, iaitu tile-tilenya masih asli. Dengan adanya perjanjian ini, maka sistem residen ataupun British residen telah terhapus secara rasminya dan telah mengangkat dua jawatan, iaitu jawatan Menteri Besar dan juga Setiausaha Kerajaan. Dan juga kita melihat dengan perjuangan baginda ini, secara perlahan kita melihat ada
adanya perjanjian seterusnya, iaitu pada tahun 1971, 1979 hinggalah kita mencapai kemerdekaan pada tahun 1984 tersebut. Ini adalah titik permulaan kita menuju berkerajaan sendiri. Pemasyhuran kemerdekaan 1984 telah menyebut bahawa negara Brunei Darussalam selama-lamanya kekal menjadi sebuah negara Melayu Islam Beraja yang merdeka, berdaulat dan demokratik, bersendikan kepada ajaran-ajaran agama Islam menurut Ahli Sunnah wal Jamaah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.